Yang kedua, saya tengok dia sangat apa tu menyerang Johor Corporation. Kita tahu selepas 48 tahun Johor Corporation ini membangun, kita merupakan salah satunya syarikat milik negeri yang paling hebat, yang paling kukuh dalam Malaysia. Tidak ada lagi satu syarikat anak negeri ataupun pembangunan kemajuan ekonomi negeri sehebat Johor Corporation. Kita mempunyai rangkaian hospital dan juga sektor pharmaceutical yang paling besar, bukan saja di Malaysia, malah di apa tu Asia Tenggara ini. Jadi saya heran kenapa dia serang. Kemudian diserang itu digunakan fakta bahawa digunakan gearing ratio. Dia cakap kalau ikut menurut pendapatan dia, kadar jumlah gearing ratio kita 0.67, iaitu jumlah aset kita, kata dia, maaf saya, jumlah liability kita lebih kurang 70%, 67% daripada jumlah aset. Jadi kata dia ini menyebabkan, kata dia, kita apa tu menjadi syarikat yang lemah, kemampuan membayar balik hutang juga dipertikaikan. Saya cakap balik, salah. Bila sesuatu gearing ratio itu menunjukkan kurang daripada satu, baru syarikat itu berdaya maju. Asetnya lebih daripada liability. Jadi saya rujuk balik cakap dia sebagaimana dalam verbatim ataupun yang dicakap 2-3 hari lepas. Tapi yelah, dia tu saya cakap apa motif dia gunakan fakta-fakta yang nyata bagi saya ini adalah auta yang tidak ada kebenarannya. Kenapa dia pusingkan balik fakta ini? Jadi saya rasa saya mampu apa tu membalas balik tuduhan-tuduhan liar yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat YB Skudai tadi. Terima kasih.